Okay, Anis akan buat tutorial. Okay, make sure bahagian yang bercantum dekat bahagian muka ni letak di bawah dagu. Okay, just sarung. Okay, sarungkan dia. So, bahagian muka dia ni kalau besar, sis boleh pinkan ikut saiz muka sis. Kalau macam mana, sis akan pinkan nak bagi kemas. So, pin. Kemudian yang pin ni sorokkan masuk dalam macam ni. So tak nampak pin dia. Kemaskan. Kalau sis tengok saiz dia memang agak labuh. Tapi sis boleh adjust ikut ikut macam mana labuh yang sis nak. Dah siap. Tak sampai 1 minit pun. Okey, itu sahaja daripada Anis. Selamat mencuba. Bye-bye. Assalamualaikum.